Angkatan Tentera Malaysia merupakan tunjang utama pertahanan negara yang dibina secara berperingkat sejak kemerdekaan dengan gabungan aset darat, laut dan udara yang direka untuk mempertahankan kedaulatan wilayah, ruang udara serta perairan negara. Keseluruhan kekuatan ini disusun berasaskan keperluan strategik Malaysia sebagai negara maritim berbilang sempadan dan berada di laluan perdagangan antarabangsa yang penting. Dari segi kelengkapan, ATM memiliki pelbagai sistem persenjataan moden dan konvensional dalam jumlah yang dianggarkan mencukupi untuk keperluan pertahanan, pengawasan dan tindak balas pantas, walaupun bukan dalam skala kuasa besar dunia. Bagi komponen darat, tentera darat Malaysia dilengkapi dengan ribuan kenderaan taktikal, logistik dan tempoh kenderaan perisai utama termasuk kereta kebal utama PT91M pendekar yang berjumlah sekitar 48 buah, digunakan sebagai tulang belakang keupayaan tempoh berat. Selain itu, terdapat kenderaan perisai beroda dan berantai seperti AV8 Gempita dalam pelbagai varian yang dianggarkan melebihi 250 unit, berfungsi untuk pengangkutan infanteri, sokongan tembakan, perintah dan kawalan serta perubatan medan. Kenderaan perisai lama seperti Adnan dan Sipmas masih digunakan dalam jumlah terhad untuk latihan dan operasi tertentu. Dari sudut artileri, tentera darat memiliki meriam tunda dan bergerak sendiri termasuk meriam 105mm dan 155mm dalam jumlah puluhan unit, disokong oleh sistem pelancar roket berganda dalam kuantiti terhad untuk sokongan tembakan jarak jauh. Senjata anti kereta kebal dan pertahanan udara jarak dekat seperti MANPADS juga wujud dalam ratusan unit untuk melindungi pasukan daripada ancaman udara rendah. Persenjataan individu tentera darat merangkumi puluhan ribu senapang serangan standard seperti M4, M16 dan variasi tempatan, senapang mesin ringan dan berat, pelancar granat serta senjata sokongan infantri lain. Kesemuanya disokong oleh sistem komunikasi taktikal, drone pengawasan dalam jumlah yang semakin meningkat, serta peralatan kejuruteraan medan seperti jambatan mudah alih dan jentolak tentera. Logistik darat pula bergantung kepada ribuan trak pelbagai kelas, ambulans tentera dan kenderaan sokongan lain yang memastikan keupayaan operasi berterusan di seluruh Semenanjung, Sabah dan Sarawak. Bagi komponen laut, tentera laut diraja Malaysia bertanggungjawab menjaga perairan yang luas dan kompleks. Armada permukaan terdiri daripada beberapa kelas kapal tempur utama. Kapal frigat kelas Lekiu berjumlah dua buah dan berfungsi sebagai platform tempur berkeupayaan tinggi dengan peluru berpandu anti kapal dan pertahanan udara. Kapal Corvette kelas Kasturi juga berjumlah dua buah dan telah dinaik taraf untuk memanjangkan hayat operasi kapal misi pesisir atau literal combat ship yang dirancang untuk enam buah berada dalam pelbagai peringkat pembangunan dan perolehan, manakala kapal rondaan pesisir kelas kedah berjumlah enam buah dan menjadi aset penting rondaan dan pengawasan. Selain itu, kapal rondaan generasi baharu dan kapal sokongan lain menjadikan jumlah kapal rondaan dan sokongan TLDM melebihi 30 buah secara keseluruhan keupayaan bawah permukaan TLDM disokong oleh dua buah kapal selam kelas Skorpena yang memberikan kelebihan strategik dalam pengawasan senyap dan pencegahan. Kapal-kapal ini dilengkapi torpedo moden dan sistem sonar canggih. Di samping itu, TLDM memiliki kapal sokongan logistik, kapal latihan dan kapal bantu yang berjumlah lebih daripada 10 buah untuk memastikan kelangsungan operasi di laut terbuka. Persenjataan laut termasuk peluru berpandu anti kapal, meriam laut pelbagai kaliber dan sistem pertahanan udara kapal dalam kuantiti yang sepadan dengan jumlah platform yang dimiliki. Bagi komponen udara, Tentera Udara Diraja Malaysia mengendalikan pelbagai pesawat pejuang, sokongan dan latihan. Pesawat pejuang utama terdiri daripada sekitar 18 buah Su-30MKM yang menjadi aset dominan dalam peranan keunggulan udara dan serangan. Selain itu, terdapat kira-kira 8 buah FA-18 di Hornet yang masih aktif untuk misi tempur dan sokongan. Pesawat ringan tempur dan latihan lanjutan seperti Hawk pula berjumlah sekitar belasan unit, manakala pesawat latihan asas seperti PC-7 dan pesawat latihan lanjutan lain berjumlah puluhan unit untuk memastikan aliran juruterbang yang berterusan. Keupayaan pengangkutan udara disokong oleh pesawat C-130 Hercules dalam jumlah sekitar 14 buah, pesawat pengangkut sederhana dan ringan lain serta pesawat VIP. Helikopter memainkan peranan besar dengan pelbagai jenis seperti EC-725, AW-139 dan Nuri dalam jumlah keseluruhan melebihi 80 buah, digunakan untuk pengangkutan, SAR, sokongan tempur dan logistik. TUDM juga mengoperasikan pesawat rondaan maritim dan pengawasan udara untuk memantau perairan negara walaupun dalam jumlah terhad berbanding keluasan kawasan operasi. Sistem pertahanan udara darat ke udara TUDM dan ATM termasuk radar jarak jauh, radar mudah alih dan pusat kawalan udara yang membentuk rangkaian pengawasan nasional. Radar-radar ini ditempatkan secara strategik dan berjumlah puluhan set bagi memastikan liputan berterusan. Sistem peluru berpandu pertahanan udara jarak pendek dan sederhana pula dimiliki dalam kuantiti yang mencukupi untuk perlindungan aset kritikal dan pangkalan udara. Secara keseluruhan, jumlah peralatan ATM melangkumi ratusan platform tempur utama, ribuan kenderaan sokongan dan puluhan ribu senjata individu. Kuantiti ini tidak bertujuan untuk peperangan berskala besar berpanjangan, sebaliknya direka bagi pertahanan berlapis, pencegahan dan keupayaan bertindak balas pantas terhadap ancaman serantau, keselamatan maritim dan operasi bantuan kemanusiaan. Penekanan Malaysia lebih kepada keseimbangan antara teknologi, latihan dan kesiapsiagaan berbanding kuantiti semata-mata. Dalam konteks masa depan, ATM terus merancang pemodenan secara berperingkat dengan menambah baik platform sedia ada, menaik taraf sistem lama dan memperkenalkan teknologi baharu seperti drone bersenjata, peperangan siber dan sistem tanpa pemandu. Walaupun jumlah peralatan mungkin berubah mengikut keperluan dan bajet, pendekatan keseluruhan kekal berfokus kepada pertahanan menyeluruh negara. Dengan gabungan peralatan darat, laut dan udara yang seimbang serta sokongan logistik dan latihan berterusan, Angkatan Tentera Malaysia kekal sebagai kekuatan yang kredibel dan dihormati di rantau ini.